Jadi sekarang kita kita duk kalut-kalut tentang kita punya sakit kan. Tak tentu arah dengan kita punya sakit. Jadi kita kena jelas apa punca sakit kita kan. Jadi untuk rungkai tu pada situ. Okey ya. Jelas ya, perut adalah tempat punca kepada segala bencana yang Allah kata ya. Nafsu serta keinginan untuk memiliki kuasa dan harta. Jadi apa yang diizinkan masuk ke dalam perut adalah sebagai sumber pendapatan. Ya. Bahan makan dengan akhlak makan. Jika tidak betul ketiga-tiga ni masuk dalam perut kita, jadilah nafsu yang tidak baik, jadilah kesakitan, jadilah sebagainya. Jadi kita daripada sumber pendapatan tu tak apa, kita mana contoh kita sikit kita buka ya, daripada bahan yang kita ambil dari segi mencuri. Bila kita makan, kita akan keluar kabut. Orang yang mencuri ni dia akan keluar kabut, termasuklah orang yang ada isu yang pendapatan yang tidak betul daripada yang lain-lain, mencuri, termasuk tu semualah ya, dia akan ada keluar kabut dan dia akan ada kelemahan yang dia tidak perasan, yang dia menjadi nafsu yang tidak baik. Jadi apa saja yang kita makan dia akan membentuk fizikal dan sifat, fizikal dan sifat. Seperti kita cakap harimau yang di Bangkok, di Santiago tu dan sebagainya, dia pembukukan harimau ini, anak harimau ini bila menyusul dengan babi ya, ibu babi, fizikal dia menjadi gemuk, pendek dan sebagainya, dan sifat dia menjadi menyondol dan sebagainya. Jadi itu kesan dia. Jadi yang kedua kita kata bahan. Okey, bahan sangat penting. Jelas kita katakan bahan yang kita izinkan masuk dalam perut adalah bahan natural saja. Bahan yang diproses kita tidak bagi masuk. Kenapa bahan yang tidak natural ataupun proses dia yang sintetik, dia menyebabkan tubuh kita tidak kenal. Dia panggil tidak biofriendly. Jadi bila dia tidak biofriendly, maka dia akan menjadi toksik. Dia akan menjadi radikal bebas, benda asing dalam perut kita. Jadi dia akan menjadikan luka. Luka inilah yang akan merosakkan kita punya seluruh sistem tubuh kita. Akhlak yang ketiga. Akhlak makan contohnya. Kita untuk teori orang lain, kita tak apa, kita jangan sangkal ataupun kami ni tidak suka nak kita mewujudkan ketegangan begitu. Tapi siapa yang ikut kita, tolonglah follow apa yang kita cakap. Contohnya sifat ya, di mana apabila kita makan dengan cara akhlak yang tidak betul, contohnya makanan dalam perut kita ni dia sedang panas, 1-3 asid dia acidic ya, dia sedang proses untuk digestive system kita, maka pada waktu itu kita akan rasa berpeluh. Jadi bila kita rasa berpeluh tu, kita menukar sifat peluh tu, panas itu, dengan minuman yang sejuk. Terus kita sulang-sulang air. Jadi perut kita akan sejuk. Ya, ada pelbagai-bagai teori berkaitan itu. Tetapi kita telah membuktikan kaedah kita ni, akhlak baginda Rasulullah ni, makan tidak sulam air dan sebagainya, berkesan. Apa salah kita ikut? Tambah amalan orang zaman sekarang minum ais. Minum ais pula. Tak apalah kan. Jadi kita nampak. Jadi makanan ini tidak hadam dengan baik, maka dia menjadi sisa makanan dekat dalam perut. Contohnya kita sangat mudah, kita tengok tong sampah yang hari ni kita buang ya, dia akan hari ni wangi makanan ini ya, yang dalam tong sampah tu, esok dia dah start naik masam dan dia bergas. Kita tutup dengan plastik, tengok ada 3-4 hari, daging pun akan cair, yang tinggal tulang saja yang kuning dan toksik ya. Jadi kalau perut kita lemah, ada sisa-sisa makanan yang tidak hadam, dia akan menjadi toksik juga. Jadi tadi daripada bahan makan yang tidak friendly ya, termasuk perut tadi, penghadaman yang tidak baik ya, dia akan dia menyebabkan dia akan pergi ada keradangan, kita panggil radikal bebas. Radikal bebas ini akan pergi ke dalam tubuh kita. Di mana saja dia pergi, darah kita bawa, katakan pergi pada pankreas akan radang dan tidak lagi keluar insulin, pergi kepada thyroid glands kita, dan kita punya sistem thyroid glands kita jadi anxiety dan sebagainya. Kalau kelenjar-kelenjar kita yang lainnya, termasuklah pineal gland kita, pituitary glands kita juga radang dan sebagainya, maka otak kita tidak mampu bertenang. Jadi perut ini adalah tempat yang kita perlu jaga dengan jelas. Ingat ya, bayangkan ya, radikal bebas ini dia pergi ke mana saja, termasuk hati ya. Contoh, lemak tak ada masalah. Tetapi yang bermasalah adalah trans fat yang tidak hadam, tidak biofriendly. Maka hati kita akan cuba mengeluarkan dia daripada tubuh. Jadi hati kita menjadi tempat perkumpulan kumpulnya trans fat. Maka hati jadi fatty liver dan sebagainya. Dia trans fat.
bukan lemak biasa. Lemak yang biasa yang kita makan tu akan hadam, ya. Tetapi lemak yang ini adalah trans fat yang tidak hadam, contoh margarin dan sebagainya. Dan bukan kata margarin, bahan-bahan sintetik juga yang tidak bio-friendly, dia akan menyebabkan hati kita bekerja dengan lebih sampai bermasa dia tidak mampu buang dan dia juga radang, kuning dan sebagainya. Jadi apa kesannya? Dia tidak mengeluarkan kolesterol. Okey, tengok ya, itu organ dan termasuk bila salur darah kita bila toxic radical bypass, apa saja metabolic waste, sampah yang kita panggil itu, dia akan lalu ke salur darah kita. Apabila lalu, dia akan menyebabkan radang, luka. Okey, apa tindak balas tubuh kita? Bila luka ni kita akan rasalah demam lah, panas lah, macam-macam lah kan, macam-macam proses-proses itu. Okey, 3 yang kita katakan healing crisis. Tapi kalau di peringkat awal kita tidak rasa apa-apa, kita rasa normal, dia setakat kembung saja. Ya, kembung tak selesa, sikit saja. Tapi lama-lama dia akan jadi sakit, panas dan sebagainya. Jadi bila salur darah ini telah radang, tubuh kita akan diberi isyarat untuk rawat. Pertama, kita punya platelet, ya, platelet kita akan cuba, sel darah kuning kita akan cuba keringkan. Ya, dia buat clotting, clotting of blood. Lepas tu kolesterol, ya, hati kita akan mengeluarkan kolesterol. Untuk apa? Ya, untuk regenerate, menggantikan sel baru, untuk membantu menghasilkan sel baru perlu ada kolesterol. Tak ada kolesterol, diberhentikan kolesterol, macam mana nak hasilkan sel baru? Kolesterol sangat penting untuk menghasilkan sel baru. Jelas, ya? Datang lagi satu fitnah. Dikatakan lemak jahat. Jahatkan lemak tu. Dengan luka ni, lemak akan datang, ya. Lemak akan pergi tampal, membawa nutrient fat lagi, membawa nutrien dalam lemak, ya, untuk menampal. Jadi lagi banyak luka dalam tubuh badan kita, lagi kecil kita punya salur darah. Jadi jadilah darah tinggi ataupun tekanan darah rendah. Jadi bila salur darah ni sempit, termasuklah salur darah yang kecil-kecil ini kepada terus kepada organ ataupun kepada otot. Okay? Katakan otot. Salur darah ini telah tersumbat dengan lemak-lemak. Jahatkan lemak tu? Tidak, sebenarnya merawat radang, ya. Jadi apabila darah tidak sampai kepada otot ini tadi, ya, darah tidak sampai kepada otot ini, maka otot ini akan cramp. Ya, boleh jadi fatigue juga, ya. Cramp, di mana dia cramp sebab dia tak dapat darah, dia tidak lagi contract. Maknanya macam ni kan, dia contract muscle. Jadi dia akan menekan, ya, tidak dapat darah, otot kita akan cramp, dia fatigue, dia akan tekan saraf kita, tekan setiap kali jantung kita berdenyut, setiap kali kita rasa tekan dan rasa sakit. Dan sakit ini akan saraf kita akan beritahu otak kita sakit. Contoh di belakang, contoh di belikat kita rasa sakit. Tubuh kita bagi isyarat bahagian situ ada masalah keradangan ataupun salur darah kita sempit. Jadi macam mana kita buat, ya, macam mana kita bantu. Jadi itulah akhlak baginda Rasulullah, minum susu baik, susu kambing dan sebagainya. Yang kita di sini lemak baik. Lemak baik. Jadi di sini kita gunakan lemak baik daripada santan. Santan juga ada dalam lemak baik, maknanya daripada santan juga ada dalam tidaklah kata santan, ya, tetapi pokok palm yang dikatakan dalam surah Nabi Ibrahim ayat 24 sampai 26. Okey, yang tu kita buka kemudian. Memang ada berkaitan dengan yang Allah katakan tentang pokoknya yang daunnya menjulang ke langit, akarnya, dahannya dan berbuah tidak bermusim. Dan penjelasannya dari segi hadis pula mengatakan yang bila baginda menjawab pokok tamar, ya. Tetapi di sini hadis mengatakan tamar, tapi di surah mengatakan adalah pokok palm. Maka semua pokok palm dia ada kebaikan dia yang kita apa. Jadi kita gunakan lemak baik, ya, HDL, ya, lemak baik macam badam, macam kekacang-kekacang yang ni, kecuali minta maaf, ya. Orang yang ikut kita tak ada apa-apa against dengan orang penghasilan soya, tetapi dengan kita minta tolong elakkan soya, bahan-bahan bersoya. Tetapi kekacang yang lain okey, kacang badam ada reason dia, ada sebabnya. Siapa ikut kita dia akan faham. Rawatlah diri dulu, ya. Tolong ikut dulu, ya. Jadi HDL ni, lemak baik ni, ya, dalam makanan-makanan kita akan bawa lemak yang dikatakan jahat tu, dia tidak jahat, ya. LDL ni yang banyak ni, dia akan bawa
proses pergi ke hati. Lemak-lemak ini yang menutup luka-luka ni semua, luka dah baik kan, dia sempit lah kan. Jadi HDL akan bawa LDL pergi ke hati untuk diproses semula menjadi 3 kali ganda tenaga dibandingkan dengan glukos, kanji, gula dan sebagainya, atau dibuang daripada tubuh. Maka lagi banyak kita makan lemak yang baik ni dan sebagainya, bukan trans fat ya. Lemak baik ni maka lagi salur darah kita makin lagi cantik. Maka salur darah kita yang kecil-kecil ya, arteri coronary yang kecil-kecil ni akan makin lama makin hilanglah tersumbat tu. Darah sampai dengan baik kepada lemak-lemak kepada apa-apa yang selain daripada itu. Maka proses ini akan berdenyut-denyut. Jadi jangan kita rasa gusar, takut dan sebagainya. Itu adalah proses natural tubuh badan kita. Okey, jadi bila kata salur darah ini semua semakin baik, maknanya otot ini tadi sudah mendapat darah dengan baik. So dia dah mula ada contraction. Ya, nak lebih baik buatlah redah. Lagi cepat dia punya recovery. Okey, jadi bila dia dah boleh contract dengan baik, saraf tu tidak tersempit lagi, maka tidak adalah sakit isyarat tu. Contoh dekat belakang ni, dekat belakang belikat kita tu, itulah umpamanya yang kita nak bagi mudah sangat. Tapi dari peringkat awal tu, apabila start je minum santan dan sebagainya, lemak baik yang tanpa sintetik ni, dia akan ada rasa denyut-denyut dan sebagainya. Bagi yang ada tekanan darah tinggi, lain kesan dia. Dan bagi tekanan yang kita concern, orang yang ada tekanan darah rendah serta yang ada hemoglobin low ni ya, maknanya HB dia low, jadi dia punya proses healing crisis tu agak mencabar dibandingkan kes-kes yang lain. Jadi untuk yang orang ada isu tekanan darah rendah, HB low dan sebagainya, dia kena ikut cara yang kita dengan betul-betul cara ya. Jangan terus nak ambil santan sebanyak mungkin. Dia kena ikut aturan dia. Itu kita akan kembangkan daripada yang lain kita akan bimbing insya-Allah. Okey, jadi apabila salur darah ni semua dah semakin baik, maka orang tu salur darah dah cantik, mana darah semua organ-organ sudah mendapat darah dengan baik ya, maka okeylah. Jadi apa yang kita fokuskan adalah 2. Fokus pertama adalah betulkan komposisi darah. Tak nak ada lagi darah toksik. Radikal bebas daripada sumber perapatan, bahan makan dengan akhlak makan tak betul, maka kalau kata betul ini semua ketiga-tiga tadi, katakanlah ya, darah kita akan cantik. Komposisi akan cantik. Okey, komposisi darah akan cantik. Okey. Tambah pula lagi orang tu dia ada beredah. Dia redah, dia akan keluarkan peluh kan? Keluar toksik. Dia buat bekam. Pun toksik akan keluar. Okey. Tapi di peringkat lemak ini, ya, perlu dikeluarkan dengan cara makan lemak baik. Yang mana baginda Rasulullah buat. Di mana baginda Rasulullah minum susu kambing pada bulan puasa katakan dengan kurma. Baginda boleh tahan bekerja, beribadah sampai ke berperang sekalipun. Kenapa? Sebab lemak tadi tu, yang lemak baik tadi yang diminum, okey, akan kita kata convert lemak yang LDL tadi, dia emulsify, dia menjadi tenaga. Jadi di sinilah baginda Rasulullah tahan, boleh kuat dan sebagainya menggunakan lemak. Jadi dahlah kuat, lemak pula makin selesai isu-isu yang salur darah kita sempit. Jadi 2 yang tadi kami cakap tu adalah pertama di peringkat komposisi darah, kena cantik. Makanan juga kan. Tak boleh susah fikir. Makanan juga. Okay? Jadi salur darah akan selesai melalui makanan juga. Okay? Tambahkan, speed up kita punya kesihatan dengan baik dengan beriadahnya, berpeluh tadi toksik kita kata, bekam, dan keluarkan melalui sistem perkumuhan yang ada, melalui berak, kencing, peluh, kahak, tak hidung, tak telinga kita semua ni. Okay? Jadi perlu ada ejen dia untuk keluarkan, especially garam. Garam ni tak cukup, berak tak boleh. Tak cukup garam, ya, toksik tak nak keluar. Tak cukup garam, kita tidak berpeluh, ya. Tak cukup garam, tak hidung pun tak keluar. Ya, jadi garam sangat penting. Orang kata garam ni akan punca kepada water retention lagi lah apa. Hai, kita jelaskan. Badan kita bila kita makan garam, ya, badan kita akan cuba membuang garam daripada tubuh. Jadi kita akan kencing lah, kita akan berpeluh lah. Simple tak? Itu sebab kita punya sistem perkumuhan kita masin. Tetapi bila tidak cukup garam, tidak cukup garam, proses osmosis ni, tidak cukup garam saja, kita akan sembelit dan sebagainya. Jadi daripada mana datang garam pula? Dia akan ambil garam daripada otot kita, termasuklah tulang kita. Tulang kita ada garam. Kalau tak percaya, ambillah tulang kambing, tulang lembu ke, pergi rebus. Akan keluarlah rasa masin. Sebab dalam tulang kita, dalam otot kita semua ada garam. Ya. Jadi
bila katakan kita tidak cukup makan garam untuk proses-proses metabolisme kita naik, demam dan sebagainya, kita perlu garam yang lebih. Untuk membuang, kita perlukan garam. Kita perlukan garam. Garam ni sebagai ejen untuk keluar. Maknanya bila ada garam, badan kita akan cuba keluarkan garam. Jadi bila dia keluar, dia keluarkan sekali dengan toksik. So this is the thing yang orang kena faham, sistem osmosis dalam tubuh badan kita. Jadi garam ni sangat penting untuk keluarkan. Badan kita akan cuba keluarkan garam sebenarnya. Tapi keluar dengan toksik. Keluar, maknanya proses keluar itu. Jadi jangan takut dengan garam. Garam bukan punca pada darah tinggi. Yang darah tinggi tadi, kita kata salur darah sempit. Kerana tadi, keradangan. Keradangan tadi punca kepada bahan yang tidak hadam, tidak biofriendly, radikal bebas, toksik. Jadi, tak ada masalah dengan makanan. Orang yang datang ke kita, yang datang darah tinggi, tengah panic attack, stroke, jantung, whatever kan. Semua ni lah apa yang kami buat. Kami terus rawat, kami terus bagi kita terus bagi dia pil. Tak ada apa pil pun. Datang beri kami akan bantu dia tenangkan dulu. Ya, tenang. Bila dia tenang, dia akan jantung dia akan bertenang. Tak adalah lagi tekanan yang tinggi. Dia tak ada panik. Betulkan panik dulu. Itu yang sebab kami kata kami rawat. Kita rawat rasa orang tu dulu. Ya. Jadi, termasuklah katakan ini, dah selesai salur darah kita sebagainya. Penyerapan, kita ingat, bila kata kolesterol ni tadi kita kata tadi, kolesterol akan merawat, menggantikan sel baru. Kolesterol ni bukan lemak. Kita buka balik buku sains, Hukum kolesterol. Hati kita yang keluarkan kolesterol. Hukum, kolesterol, fungsi dia adalah untuk menghasilkan sel baru. Untuk menghasilkan hormon. Tanpa kolesterol ataupun dikurangkan kolesterol, hormon kita, hormon testosteron, bayangkan lelaki kita tidak ada tulang di situ. Tetapi dia perlukan hormon testosteron untuk mengeraskan. Inilah hormon lah yang dipanggilkan dadah. Dadah natural dalam tubuh kita. Seperti yang kita makan, katakan kita makan pil dadah, whatever lah pil dia merangsang hormon kita, hormon natural kita. Bukan dadah tu yang kuat, tetapi dia adalah perangsang kepada hormon-hormon kita, dalam tubuh badan kita yang dipanggil dadah semula jadi. Termasuklah tongkat ali, ginkgo, gano, whatever lah kan. Semua perangsang. Semua itu adalah perangsang untuk merangsang hormon-hormon yang sedia ada. Testosteron ke, estrogen ke sebagainya. Hormon-hormon yang lain juga dirangsang melalui makanan, melalui apa? Sebab apa? Makanan itu tidak kuat, tetapi bila masuk dalam tubuh kita, dia merangsang sebenarnya. Okay? Dan sistem kita akan ada ATP dan itu saya tak nak orang complicated. Sangat mudah sekarang ni. Kita buat benda yang sangat mudah. Okay? Kita betulkan balik komposisi darah kita, salur darah kita yang sempit. Okay? Kenapa pentingnya? Kenapa pentingnya matahari? Okay? Bila kita ada hati kita yang ketiga tadi, kolesterol pertama tadi kolesterol tadi untuk menghasilkan sel baru. Yang diperlukan menghasilkan vitamin D bila kita kena matahari. Bila kita katakan hati kita kuning, kita kena matahari, sia-sia. Sebab hati kita kuning, dia tidak keluarkan kolesterol. Jadi apa yang bagi Rasulullah makan? Susu kambing. Bila makan susu kambing tadi, hati kita dia akan dirawat lewat dia tadi. Kata hati kita ada trans fat, lemak yang dikatakan jahat lah katakan Jadi bila kita minum lemak baik, hati kita akan dipulihkan. Betul hati kita akan dipulihkan, tidak lagi kuning. Maka kolesterol akan keluar. Okey, kolesterol akan keluar. Maka apabila kita kena matahari, bila ada kolesterol, dia akan menghasilkan vitamin D. Vitamin D ni apa fungsi dia? Vitamin D ni fungsi dia apabila kita makan kalsium. Natural calcium, tak nak ni sintetik, natural calcium. Dia biofriendly Jadi bila kita makan, bila badan kita ada kena matahari, hati kita keluarkan kolesterol dengan dari vitamin D. Jadi bila kalsium ada vitamin D, baru boleh masuk vitamin D sebagai pintu masuk kepada otot. Jantung kita otot tahu. Jadi kalau tanpa kolesterol, tanpa vitamin D, kalsium tidak masuk ke dalam otot, termasuklah jantung kita, maka jantung akan lemah. Dan kalsium juga diperlukan, maknanya vitamin D diperlukan, maknanya kalsium sebagai kalsium diperlukan untuk tulang juga, tapi diperlukan vitamin D maknanya masuk, maknanya tulang kita
bila tidak ada vitamin D, maka kalsium tidak mampu masuk ke dalam tulang. Maka tulang kita akan lemah. Rapuh. Kan? Rapuh. Jadi jika kolesterol kita, hati kita ada isu, kolesterol tidak ada, tak hasil dengan baik, kita pula tak pergi berjumpa panas, tak main kuda, tak buat vibration, berjogging, tak buat, ya. Tak buat, maka jantung kita makin lemah kerana penyerapan kalsium, whatever ni lah, ya. Jadi jika kita makan kalsium, sepatutnya, ya, kalsium ini diserap masuk ke dalam otot, tulang. Tapi kita tidak ada vitamin D kerana kita cakap tadi faktor tak ada cukup vitamin D kerana matahari dan hati, kolesterol, ya. Maka di manakah pergi kalsium ini? Pertama, ya, kalsium akan disimpan di hempedu kita. Jadilah batu kalsium, batu karang. Batu karang tu hempedu tu karang tu, batu karang, ya, batu kalsium. Okey, jadi dia dikumpul di situ adalah fitrah sebenarnya. Dan dia di buah pinggang. Dan di kencing sebenarnya adalah untuk kalau benda tu menjadi, apabila dia berlebihan, badan kita akan cuba nak buang macam cerita yang tadi. Bila ada berlebihan ataupun benda tu tidak diperlukan, badan kita akan cuba buang. Bila cek buah pinggang, banyak kalsium, buah pinggang bocor, takkan terus ke situ. Kalau kita tengok buah pinggang ada kalsium, jangan kita kata terus buah pinggang rosak. Nanti dulu, badan kita sebenarnya cuba membuang benda yang berlebihan. Satu, ya. Cek tulang orang tu dulu, cek dia punya otot dia adakah cukup kalsium. Kalau kita cek buah pinggang dia keluar kalsium, ya, ataupun creatinine, albumin, urea, whatever lah, kita cek dulu tulang dia. Kalau tulang tu rapuh, maksudnya penyerapan kalsium tu tak cukup. Penyerapan itu yang bermasalah. Jadi kalau penyerapan tu bermasalah, fokuslah pada penyembuhannya, di mana hati tadi kena makan lemak yang baik, matahari untuk penghasilan vitamin D. Jadi bila terkumpulnya batu karang di hempedu kita menjadi batu karang kalsium, jadi dia adalah simpanan. Dia adalah kalsium yang disimpan di situ. Tetapi apabila terlebih sangat, dia akan bengkak. Perlukah kita laser untuk pecah? Perlukah kita ambil hammer untuk pecahkan batu karang ini? Tidak. Mudahnya kita kata jelas, fitrahkan diri kita, betulkan hati kita, ya, dia keluar kolesterol, pergi main panas matahari. Jadi bila dapat je vitamin D dalam tubuh badan kita, terhasilnya, ya, vitamin D, maka batu ini akan dipecahkan kembali secara fitrah balik, natural. Dia akan pecah dengan mudah. Pasal apa? Badan kita yang kumpulkan dia menjadi ketul batu. Badan kita tak pandai ke nak pecahkan dia balik. Tetapi bahannya tak ada. Jadi kalau cukup bahannya, vitamin D, adanya hasil vitamin D, maka batu ini akan terpecahnya sendiri. Itu sebabnya kalau kes batu karang, kalau dengan kita lebih kurang 1 minggu selesai. InsyaAllah selesai. Di mana betulkan hati dia, minum lemak yang baik, elak sintetik, minum air kelapa, santan, whatever, garam, okay, ada rempah formula tu, maka hati akan okey. Hati okey, main matahari. Matahari dapat vitamin D ada. Vitamin D ada, batu karang tu pecah sendirinya. Susah sangat ke dia nak pecah? Tidak. Badan kita yang kumpulkan dia, badan kita pandai untuk dia pecahkan balik sistem dia. Okey, termasuklah kalau kita katakan selama ni, bila kata kita tidak boleh kencing dan sebagainya, batu ada sebagainya, sama juga, ya, apabila otot kita tidak dapat, macam kes kita yang tu, ya, yang tidak boleh kencing tu kan, ya. Bila cek buah pinggang ada creatinine, kalsium, kan. Okey, jadi kita kata kami tidak pandang situ. Kami pandang pada kenapa tidak diserap kepada dalam tubuh. Sebab kami tengok dia kurus kering je. Jadi tidak diserap dalam tubuh. Selesaikanlah isu penyerapan itu. Jadi apabila dia cukup kolesterolnya, cukup mataharinya, vitamin D-nya, maka pundi kencing dia tu, dia punya otot kencing tu dia, ya, telah mendapat nutrien yang secukupnya, kalsium dan sebagainya, maka dia adalah pengembangan dan pengecutan balik. Maka dia tidak kram. Bila dia tidak kram, dia boleh ada, dah penuh air kencing, dia buka lah kembang sikit, so kencing lah. Jadi itu sebab dalam masa 1 hari pun Allah beri penyembuhan. Antaranya logiknya di situ, dan itulah buktinya yang telah berlaku, penyembuhannya yang telah Allah berikan. Termasuklah yang lain-lain ni. Maka kita dengan jelas 2 fokus utama: cantikkan komposisi darah dan cantikkan salur darah. Ya, maka 2 perkara ni, apabila darah tu cantik, komposisi darah tu cantik, komposisi darah cantik, salur darah cantik, maka lajulah darah sampai ke otak.
ya, tidak lagi sempit, tidak jadi darah tinggi, maka laju je darah sampai otak. Otak dapat oksigen, maknanya darah dengan baik, dapat oksigen dengan baik, migrain pun tak ada. Jadilah macam orang Hamzah, sihat, cantik, flawless dan sebagainya. Dan kalau tak ada penyakit dalam tubuh kita, tersenyumlah kita seronok. Orang-orang muka kita jadi tak adalah ketat. Senyum pun kita nampak manis lah. Longgar habis. Longgar habis semuanya. Otot-otot yang tegang. Kau tidak lama ni ketegang je. Kenapa tegang? Sebab otot kita tidak dapat darah. Dia tegang, dia tense. Perut kita pun macam tu. Dia tak dapat garam, dia tense. Jadi yang melompat dan sebagainya. Bagilah dia nutrien. Bagi dia nutrien, dia relax lah balik. Bila dia relax balik, jadi okey. Dan bagi orang yang ada tekanan darah tinggi dan sebagainya, tentang rawatan dan sebagainya, macam kita kata, kejap lagi kita akan sambung video yang lain ya. Jadi punca-punca penyakit ni, jika ya kita kata makan dengan baik, jaga perut dengan baik ya, ibadah yang lain, solat dan sebagainya, termasuklah riadah tadi, termasuklah kalau siapa nak buat bekam adalah baik ya, maka teruskanlah akhlak bagi Rasulullah tu. Itulah cukup saintifiknya, jelas saintifiknya, di mana bukti-bukti banyak yang telah Allah beri penyembuhannya. Apa lagi nak nikmat Allah? Mana lagi yang hendak kita dustakan? InsyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin.